bunga petik pun lah. Ya, bunga petik pun dah. Tengok yang lah, bunga perawan dah ada. Bunga perawan. Ya, dong. Dia tahan dia buka pak perawan. Thank you.
Nadie, ¿eh? Nadie. Bap. Tahu bergedai ya. Ayam kepal. Oh, beli nasi je tak? Mak boleh tak ke masak?
Lâu quá không có mệt. Lawat di dunia. Wow. Yeah.
Pilipinas.